punya kelas kan ada. Kita sekali semua ke? Ya, semua. Sebab malam. Bukan satu bulan kan? Saya tak nak fikir banyak-banyak kali buat test. Baby. Baby pula. Ili. Itulah hari Khamis malam lah, Khamis. Kita tak ada test ya? Tak ada remote. Khamis malam pukul 8 sampai 9.30. Tak ada remote kan? Saya tak ada create Google Classroom apa pun. Sebab saya kan kita nak buat face-to-face dengan test. Saya bagi Hari 19 okay? 19 itu tak jadi. Tukar ke week 14 hari Khamis malam. Okey, betul ya? Bila. Yes, pukul rata semua 15. Cukup lah. Dah. Saya. Of course. Tapi Okay, so hari ni kita akan tengok chapter last lah, reliability, statistic for research. So, what is reliability? Kepercayaan. Ya, saya tahu you tukarkan bahasa Melayu ke itu. Maksudnya apa? research methodology. Pastian. Betul ke tak kepastian ni betul, tapi bukan kita nak tengok data. Kita nak tengok sama ada instrumen yang kita guna, alat yang kita guna untuk dapatkan data tu. So dalam kita punya case adalah kita nak tengok kita punya consistency of questionnaire lah. Sama ada questionnaire ni sesuai tak dengan study kita. Questionnaire kita ni sesuai tak dengan study kita. So basically untuk reliability memang kita akan guna ataupun researcher mana-mana pun memang akan guna untuk check sama ada kita punya questionnaire ataupun alat apa yang kita guna ni sesuai ataupun tidak. Okey, sesuai ataupun tidak. Contoh, selalunya reliability test ni kita akan buat sewaktu kita buat pilot test. Sebab contoh you buat pilot test dalam small scale kan. Scale yang small scale maksudnya you punya the respondent tak ramai. 30 ke 50 orang je. Respondent 30 ke 50 orang. So dari situ you boleh gunakan test-test yang kita akan belajar jadi untuk nak tengok you punya instrumen tu sesuai atau tidak. So kalau kata ada redundant, ada item pertama dengan item ke-10 tu adalah sama. So kita kena buang. Maksudnya kita nak perbaiki kita punya questionnaire. So once dah okay apa semua, baru you distribute to actual respondent. Okay, maksudnya kita nak pastikan kita punya questionnaire ni betul-betul elok, bagus untuk kita nak buat actual eksperimen. Kalau kata you tak buat reliability test ni, kita tak boleh nak predict apa yang akan jadi pada kita punya research tu. Okay, maksudnya you ada chance untuk you perbaiki you punya eksperimen by you perbaiki you punya questionnaire tu lah. Kalau kata you terus buat you tak buat pilot test, so kita tak tahu apa akan jadi. Okay, so untuk reliability test kita akan ada 3 jenis. Test retest method, split half dengan Cronbach alpha. Test retest, Cronbach alpha dengan split half. So yang selalu digunakan secara meluas adalah Cronbach alpha. Okay, sebab lagi tengok sebab apa kita guna Cronbach alpha. Okay, so untuk test retest method, dia macam you buat 2 kali test pada soalan yang sama, pada responden yang sama. That's why kita panggil dia test retest method.
you ada satu instrumen tapi you bagi dalam dua masa yang berbeza. Contoh you bagi pagi dengan petang ataupun hari ini dengan esok. And then you akan tengok daripada test yang you bagi tu ataupun questionnaire yang you bagi, markah yang you dapat tu lebih kurang sama ataupun tidak. Contoh you akan dapat markah lebih kurang sama untuk contohlah student A dia buat test hari ni dengan esok, the first day dia dapat 78, the second day dia dapat 80. So yang tu kita boleh cakap dia sama lah, lebih kurang sama. So dari situ kita boleh conclude that our test ataupun our questionnaire adalah reliable. Okay? Itu kita panggil test retest method. So untuk test retest method ni kita gunakan satu instrumen yang sama pada responden yang sama tapi masa yang berbeza. So researcher jarang gunakan ni sebab apa? Sebab dia ingat jawapan dia. Tak. Sebab time consuming lah. Kalau kita nak buat actual research kan 100 orang. Contohlah kita itu yang paling small punya ni lah. Itu buat untuk 100 orang. And then kita nak bagi hari ni. And then kita nak bagi esok. Orang pun dah tak nak buat kan. Kalau kata you punya instrumen ada dalam 50 item. You punya questionnaire ada 50. Malas lah nak buat. And then kalau kita punya in real life, you bagi satu questionnaire pun, walaupun you nak ambil 50 responden, lebih daripada 2 minggu baru you akan dapat full. Okay, memang lambat. Macam kita lah orang bagi lah, nanti lupa. So that's why test method ni jarang digunakan. Tapi selalunya untuk test retest ni cikgu banyak guna. Untuk dia nak tengok dia punya soalan tu okey ataupun tidak. Dia mengata lah dia buat test method kan. Dia akan ambil data untuk data analisis nanti dia akan guna yang test yang pertama tu, test yang kedua. Tak, yang test retest method ni adalah data pilot test. So kayaknya lepas you dah dapat test retest method tu, you kena dah okey ni, consistent, kita punya questionnaire reliable. So you bagi you punya questionnaire tu dekat you punya actual respondent. Okay, yang tadi ni kita buat untuk pilot test. So data untuk kita nak buat reliability test ni daripada data pilot test. Okay, saya beri contoh lah. Okay, untuk macam saya punya research, saya punya actual respondent adalah government servant dekat UAE. Okay, saya punya actual respondent adalah government servant UAE. So, untuk nak memudahkan kerja saya, kenapa saya nak kena test reliability ni dekat government servant sana? Sedangkan kita duduk sini kan, kita guna je lah government servant dekat sini. So, kayaknya saya punya pilot test punya respondent tak sama dengan actual test punya respondent. Tapi itu atas you lah, setengah researcher dia buat je. Maksudnya pilot test dengan actual test punya respondent sama je. Itu tak kisahlah, tak ada apa. And then okay, basically untuk test retest kita akan guna pilot test punya data lah. Okay, boleh? So saya ada bagi data kan, so kita akan guna data tu lah. So untuk untuk test retest kita akan tengok dia punya correlation. Okay, sama je, kita akan tengok dia punya correlation. So apa yang you kena buat sama step dengan correlation, analyze and then correlate, and then apa? Analyze. Account ni tak buka kan? Okay, analyze, correlate and then clear apa? Correlation. Vibrate. Vibrate. Macam mana ni minggu depan kita boleh tahu? Vibrate. So kita akan tengok untuk test dengan retest lah.
Test, retest, and then you guna correlation coefficient Pearson. Okay, Pearson. And then click OK. Okay. Okay, so yang ni tak ada. Untuk reliability test, kita tak ada nak tengok p-value apa tak. Yang p-value adalah bila kita ada hypothesis testing kita. Ada hypothesis. So, untuk reliability kita tak ada. So, sekarang kita nak tengok sama ada you punya questionnaire untuk test ni reliable atau tidak adalah you tengok pada you punya Pearson correlation coefficient tu lah yang 0.945 tu. So, kalau you ingat lagi lah, correlation kalau 9.45 tu bagus ke tak bagus? Bagus. Bagus lah, maksudnya kita boleh conclude that our questionnaire ataupun our instrument adalah reliable. Okay, so kalau kita guna test senang lah, kita hanya tengok pada correlation punya value. Okay, boleh? Dia punya nilainya berapa kat atas? Untuk retest. Tu 0.945 tu. Test Pearson correlation yang kat atas tu. Untuk dapat sampai dia dia Okay, kalau untuk test dengan retest method adalah sama dengan you punya correlation. Kan hari tu saya cakap correlation 0.5 ke atas strong atau strong positif yang bagus lah. 0.5 ke bawah yang tak bagus lah. So sama lah juga dengan ni. Okay? Boleh? boleh. So test ni senang je lah. So ni cara you nak tulis lah. Dia macam tu buat 2 kali lah. Bukan. Satu untuk test, satu untuk retest. Tapi macam untuk test, retest ni macam kawan you kata, nanti dia ingat jawapan. So yang tu kita tak kira lah faktor tu. Kita just bagi je. Dia tak ada faktor lain macam sama ada dia study selepas first test ke tu. Yang tu kita abaikan lah kalau dia study. Macam dia faktor tu tak akan mempengaruhi apa-apa untuk reliability test ni. Dia tadi satu soalan dia kita kena separah. Tak, soalan yang sama. Sebab tu dia kata kita soalan yang sama tapi kena buat juga. Kalau dalam copy paste, Tulis lah, boleh copy paste. Kalau Google Form kan, once you dah buat, you tak boleh buat balik kan? So kalau saya bagi 2 kali, saya bagi 2 link yang berbeza lah. Tapi tak ada orang guna test. Yang ni hanya untuk you punya lesson knowledge je. Okay? So, okay, since our Pearson correlation adalah 0.945, so kita boleh conclude that our reliability coefficient is high lah. Okay. So, untuk Chromebus alpha dengan split half hanya memerlukan satu test sahaja. Maksudnya kita bagi sekali je and then kita dapat data, so kita akan guna data tu saja. Okay, split half dengan Chromebus alpha. Kita guna satu test, instrumen yang sama, responden yang sama lah. Okay, satu test dia. So maksudnya macam kita bagi ke orang buat sekali dah. Itu je. That's why Chromebus alpha ni dengan split half ni adalah juga orang guna. Tapi kebanyakan memang Chromebus alpha yang selalu digunakan lah. Okay, so nanti sama je lah, kita nak test consistency. Kita punya questionnaire tu lah. So untuk Chromebus alpha, dalam you punya questionnaire, kita akan ada beberapa section, right? Kan, kita akan tengok beberapa section. So yang untuk demografi section tu memang kita kacau lah, biarlah dia memang macam tu. Maksudnya male, female, age, level of education apa semua tu memang kita tak kacau lah. So untuk section yang macam contoh you nak study pasal leadership and innovation behavior. Saya beri contoh kan, kita nak study dua ni.
And then kita ada 3 section. So the first section untuk you punya questionnaire adalah you punya demographic section lah. You punya personal details. Okay, dia male, female, age, semua tu lah. Yang tu kita takkan kacau lah, kita takkan check reliability yang tu. Sebab macam mana pun orang tu memang setiap orang akan berubah benda tu. And then untuk section B dengan section C tu, kalau you kata you nak check guna Chrome Baca Alpha, kita tak boleh check sekaligus semua. Kita kena check by section. Maksudnya you check satu section. So kalau section B yang you check tu, you punya nilai Chrome Baca Alpha dah tinggi, so you tak perlu nak delete apa-apa. Kalau kata you check sekaligus semua, you tak tahu yang mana you patut you delete, section B atau section C. Okay, so memang kita akan tengok by section lah. Tapi untuk you punya mini FYP nanti, saya akan bagi satu section, satu group. So kena you hanya tengok pada section tu je lah. Okay. So untuk Chrome Baca Alpha, buka data Chrome Baca reliability dulu. So kalau you tengok yang ni adalah L1 sampai L10 ni adalah satu section yang kita nak study lah. L1 sampai L10 ini satu section dalam questionnaire. And then apa yang kita akan buat, kita nak check dia punya nilai Chrome Baca Alpha. So ambil analyze, and then kita ambil skill, and then reliability analysis. Okay, so disebabkan yang kita punya data adalah dalam satu section kan, so kita ambil je lah semua untuk setiap item dalam satu section ni. Masukkan semua dekat item sini. Masukkan semua ke item. Dah? Kenapa buat satu-satu? Share lah, dia share. Mana dah share tu? Boleh share tu. Ya. Apa ni? Apa ni? Klik first. And then klik yang bawah, shift. Klik. Boleh dah Izul? Orang dia Okay, so last kali shift and then klik yang bawah. Tekan shift. Yang ni klik yang bawah. Tekan yang bawah. Bawah tadi. Tekan shift. Okay lah. Okay, so kita nak tengok untuk Chrome Baca Alpha. Tekan shift lah. Oi, ramai ke tak tahu guna shift tu? Ya Allah, ini basic lah. Kami ni kat sini. Tekan shift, tekan bawah. Saya pun dah math dulu. Ni. Ada. Saya tak ada subjek komputer. Tapi kenapa still ada yang dekat sini? Kenapa? Okay dah, sampai situ boleh. Yang tu. Okay, so kita nak buat Chrome Baca Alpha. So dekat model, kita ambil alpha lah. Kita dekat model, kita ambil alpha. Okay. Dah. And then dekat statistics, ambil statistik kat atas tu. So klik pada items, skill dengan skill if item deleted. Item, skill if item deleted. Continue, okay. Okay, so untuk Chrome Baca Alpha 0.7 ke atas dah kira bagus. dekat mana? Okay, untuk Chrome Baca Alpha nilai dia adalah dekat sini. 0.7 dikira bagus. 0.7 ke atas. Dia ability statistic, so dia ada keluar 0.841, right? Yes. So yang tu adalah yang punya nilai Chrome Baca Alpha. So itu menunjukkan dia punya questionnaire baguslah. Satu section yang ini kira tu bagus. Dia punya questionnaire tu instrumen dia bagus.
Okay, so let's say okay, you tengok dekat item total statistik yang last data tu. Second last data. Yang ini kan dia ada setiap satu item yang kita buat ni kan. Yang kita nak study. So you tengok yang corrected item total ni adalah setiap satu dia. Setiap satu kromosom alpha. Tapi dalam kita tak tengok yang kita akan tengok kromosom alpha itu seluruh yang first tadi tu. And then you tengok dekat tepi ni. Chromobase alpha if item deleted. Maksud dia apa? Okay, maksud dia kalau salah satu item, kalau item ni dibuang, so you punya chromobase alpha akan jadi 0.812. Okay, so sekarang you tengok yang mana paling tinggi chromobase alpha tu kalau you visit yang mana? Oh, sekali. Ni kan 0.873 ni kan. So dia kata kalau you delete satu ni, delete satu item ni, you punya chromobase alpha akan naik 0.873. Cuba you buat. Kita delete I immediately to To action. action. Step yang sama. Cuma ni kita buang satu item. Mana boleh mana-mana aja. Kita tengok. I immediately took action dah. Kita nak naikkan nilai chromobase alpha kita ni. I immediately took action dah. Keluarkan daripada item tu. So, statistik semua dah ada kan. So, naik tak? Kau tekan nak panah. Punya result. Dah. Naik 0.873 tak? So, itu adalah maksud untuk chromobase alpha if item deleted. So, sekarang untuk situation kita sekarang, kita punya chromobase alpha dah okey. 0.841 pun you dah okey. You tak perlu delete apa-apa dah. Sebab dia dah tinggi daripada 0.7. Okey, saya ajar yang chromobase alpha if item deleted ni, in case you check you punya questionnaire and then you dapat 0.6. And then you boleh tengoklah kat sini, you delete yang mana akan naikkan you punya chromobase alpha. Delete semua. Dia semua dia 40 dah, dia punya chromobase alpha. Okay? So, ini juga salah satu sebab researcher guna chromobase alpha. Dia tahu kita nak buat yang mana. Guna data yang daripada pilot test ni, kita dapat tahu kita punya item yang mana yang tak sesuai dengan kita punya questionnaire. So, kita boleh delete. Okay? Macam tadi test kita tahu kita nak kena buat item yang mana. Sebab kita just tengok pada markah. Yang ni kita tengok setiap satu item. Okay? Boleh? Ada soalan? Kau tanya Mida. Tanya try. Dak kita aku lah. Kena Mina ya. nanti you punya actual Lupa tak questionnaire ini. you lah kan. Kalau bukan kau Contoh lah, pun tadi kita dapat 0.6. Ya. You buang satu. Ni ya. Daripada 15 item, you ada 14 je lah. Untuk yang actual questionnaire. Sebab tu kita pentingnya untuk kita test kita punya reliability. Kadang-kadang kita rasa benda tu sesuai dengan questionnaire kita tapi data yang kita dapat sepatutnya menunjukkan tak sesuai. So, kita Okay. okay? Mida, kalau kan yang ni kuantitatif kan. Kalau kualitatif kita macam mana nak tengok? Kualitatif dia tak ada guna any software. Betul lah. So yang tu kan kualitatif usually based on buku, kita just macam tengok describe informatif punya, kita macam tengok lah researcher A cakap macam ni, researcher B cakap macam ni, so you argue macam tu juga. Tapi saya tak tahu sangat kalau untuk kualitatif. Okay. Kalau you kena buat dalam bentuk kualitatif juga. Tak, yang lain lah. Research yang lain. Depends on you punya. Kita case study kan? Kita case study kan? Yang kita buat. So Research yang tu methodology untuk case chromobase study. alpha. Jadi betul ada case study kan? Ana tulis dah case study. Okay, so ni punya reporting lah. So kita punya ni adalah lebih daripada 0.7. So kita boleh anggap kita punya
questionnaire tu Yang mana? ataupun instrumen kita adalah reliable. AI nanti. Nanti tak And fikir then, lagi. Oh my god. okay, contoh dalam you punya mini FYP, kalau you tulis thesis ke, you tulis journal ke, you mesti ada citation. Okay, so dalam mini FYP saya nak you cari siapa yang cakap pembaca alfa 0.7 ni bagus. Saya pun daripada research yang terdahulu. Saya just bagi tahu, so you kena cari. Carilah. You kena cite lah. Okay, citation. Okay, lagi satu. Untuk citation, let's say you jumpa yang mengatakan 0.6 tu pun dah bagus. So tak apa, nanti you ada bukti. You ada di punya citation. Saya tak kisahlah. You ada bukti 0.6, you punya promosi alpha dah okey. Tak apalah. Sebab saya jumpa dua lah, 0.7 dan 0.6. Oh, aku jumpa 0.5. Saya satu je. Tak lah. Gilik semua item. Yang the latest punya 10 tahun yang lepas, 12 tahun yang lepas. Dia nak beyond on. 0.7 dah bagus. Tapi yang lama, 0.6 pun dah okey. Boleh. Okay. Yang tu based on researcher kot. Tengok Yang Brian. saya baca tu Tengok lah, Brian. researcher tu dia memang buat study pasal Cinderella tertinggal. pasal kromosom alpha. So dia Cinderella tak conclude dengar. lah. Saya pun tak tahu lah dia buat test yang betul kan. Banyak lah dia tak dengar. Okay, boleh. Boleh. Okay, so untuk split half reliability, so nama tu split half. So you punya, kita akan bahagikan you punya questionnaire tu kepada dua. Contoh kita nak tengok section tadi kan. You kena bagi dia sama rata lah. Contoh, tadi kita ada 10 item, so you akan bagikan 5-5. Bukanlah bukan you bagikan. SPSS yang belum buat semua. 5-5. Split half ni, kita jarang guna dia sebab you kena make sure that your item tu dalam number genap. Maksudnya you kena bagi sama rata. So sebab itulah orang tak guna, sebabnya kita macam restrictkan diri kita untuk buat questionnaire dalam number genap. Sebab kita kalau kita guna split half, kita kena bagi kepada sama. Kalau you nak bagi ke 6, so kena ada 12 questionnaire. So that's why jarang lah orang guna split half. Panas. Okay. Untuk split half, kita akan bagi pada dua parts, and then kita akan tengok nilai kromosom alpha untuk the two parts lah. Okay, step dia sama macam nak cari kromosom alpha punya step. Yang ni kan, split half untuk kromosom alpha. Okay. Analyze, and then so tadi kita keluarkan, kita masukkan semua item kan. Jadi kita keluarkan item tu kan. So kita masukkan semua item, and then you punya model berubah lah. Model akan berubah kepada split half, and then statistik pun akan kita guna yang lain lah. So statistik kita akan ambil pada means dengan correlation. Panas kan? Tapi macam pelik lah, remote ni hilang pula. Item semua habis. Means and correlation. Atas tak payah habis. Kalau student nak ambil. Itulah. Okay? Means dengan correlation. Okay, mean and correlation, continue. Okay. Okay tak? Tiga level kan? Ya. Tiga nak tak? Yang 3.
Okay, so yang kita akan tengok adalah pada reliability statistics. Okay, so kalau you tengok nilai Chromebus Alpha untuk part 1 dengan part 2, untuk part 1 tu bagus ke tak bagus? Bagus. Bagus lah kan? So untuk part 2 Tak bagus. tak bagus. So meaning that kita kena ubah kita punya item dalam part 2 punya section lah. Tapi you nak ubah yang mana? Kena tengok summary. Tak ada. Kita tak tahu. Untuk split half kita tak tahu kita nak ubah yang mana. Oh. Jadi kita kena buang satu-satu lah. Sebab kita tak guna split half. Sebab dia kita guna Chromebus ya. Ha? Ni. So item yang untuk part 1 dia dah tulis kat bawah. Item untuk A ni. Oh, ada. A, item dia apa? Buat kata involve ni. Oh, faham ini. Ada boleh tanya. Okay? So, okay, so kita boleh tahu nilai Chromebus Alpha dengan guna split half, tapi kita tak tahu kita nak buang item yang mana untuk kita nak baguskan kita punya data ni lah. Boleh je you nak guna split half, tapi you you kena try and error satu-satu buang. Okay? Kalau macam Chromebus Alpha kita dah tahu buang yang mana dia akan naik, buang yang mana dia akan turun. Okay? So kita akan tengok nilai. So the total nilai untuk split half adalah dekat Spearman Brown coefficient ni 0.651. Which means kita punya Chromebus, kita punya split half punya reliability test tu tak elok lah. 0.651. Apa beza guna dengan guna? Satunya dia sama je. Dia keluar jawapan sama. Bawah ni tak ada apa lah. So, ni adalah isinya ni lah. Dia punya reporting. Okay, so untuk yang punya mini FYP saya nak, walaupun yang tu kita kira actual data, tapi saya nak you buat juga reliability test. Okay, untuk you punya section. So you tulis lah. You tulis and then you letak lah apa yang you dapat daripada SPSS letak dalam punya report. Okay. Ada soalan untuk reliability? You ambil section ni kecil. Tulis. Sekali lagi. Okay, Okay, so habislah kita punya syllabus untuk semester ni. Yeah. Apa? Tak sabar. Lagi 2% dia banyak soalan. Sebab saya akan bagi tajuk. Sabar. Maksudnya kita bagi pada dua yang sama lah. Kita bagi pada dua section. Sekali lagi cakap. Aku duduk rumah kan. Okey, ada soalan. Saya takut dia ulang-ulang. Okey. Saya. Okey, yang mini FYP saya nak you buat Chromebus Alpha sahaja. Okey? Saja. Okey, so sekarang. You ada berapa group kelas you? Tadi nanti dekat atas tu. Because our system is competitive, so the reliability is based on ini not based on the number of SPS software. And citation. Citation macam
Aku search. Siapa yang kata? Dah. Lima. Ya. Apa? You You nak beri saya Okay, kita ada practical assessment, mini FYP, written test, tiga-tiga tak buat lagi. Ayo, Madam. So dia belajar ni. Okay, so sekarang saya nak bagikan group. So macam mana you nak bagikan group?